Mari exercise ke? Oh, Umi pun nak kurus kan? Hello! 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Mari exercise ke? Oh, Umi pun nak kurus kan ni? Oi, apa tu? Ha, ni Mariam sakit ni Mariam. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.